pada 5 Januari semalam, lebih kurang 2 pagi, pasukan yang sama juga telah menahan seorang lagi lelaki tempatan di kawasan parking di sebuah flat di Rawang Perdana dan merampas sebuah kereta jenis kancil yang juga didapati nombor chassisnya telah diganggu. Kita percaya kes siasatan seterusnya dapati kancil ini juga adalah yang kenderaan-kenderaan yang telah dicuri oleh sindiket ini. So secara keseluruhannya tangkapan adalah 2 lelaki India, 1 lelaki Melayu yang berumur di antara 25 hingga 38 tahun dan kesemua mereka ini mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan kes jenayah dan dadah. Ada yang 5 rekod, ada 6 rekod, ada beberapa rekod lah. Dan kita telah memohon reman mereka ni selama 4 hari bermula pada 4 Januari hingga 7 Januari untuk siasatan lanjut. Okay, siasatan dijalankan di bawah Seksyen 379A Kanun Keseksaan untuk siasatan lanjut. Jadi rampasan keseluruhannya adalah iaitu sebuah motorkar Honda Civic Vireo milik pengadu yang pertama tadi, ya. 2 motorkar jenis Proton Satria, 2 motorkar jenis Wira, sebuah motorkar Honda Civic, 2 buah motorkar jenis kancil, beberapa peralatan bengkel dan juga digunakan untuk curi kenderaan, kita percaya ada dapat tuan-tuan ni. Okey, dan 4 kad Touch and Go. Okey, kes ini kita siasat di bawah Seksyen 379A Kanun Keseksaan. Dengan tertangkapnya kumpulan ini, ya, kita telah percaya, polis telah percaya menyelesaikan 7 kes curi kenderaan di kawasan Rawang, Gombak, Jinjang dan juga Hulu Selangor.